Tadi ada. Dia dah. Tu. Maaf. Dia semua tengah melawan arus. Tu tengah. Dalam tu. Tu tengah tu banyak. Tengah. Ni tengah ni banyak. Aduh, mak. Mak. Cuba kat situ. Ada ni, semua kat sini. Ini tak ada tau. Kita duduk tengah. Kita tengok sini tengah apa? Sini pun ada juga. Kau ada ke? Selah batu. Apa kena? Ni bagus. Ni ada, tu ada. Oh, tu nampak ya. Dia makan kan? Kenapa kita duduk tu kita biar kaki kau kena makan. Dia makan. Jangan macam tu. Jangan kau buang ni. Dalam. Sekejap, kita nak balik ke situ ke? Kita ada orang cai kan? Orang nak ikut kita. Dah tu? Tak ada. Boleh ke? Dia tengah jalan. Tak nak keluar dia tengah jalan. Boleh lah. Boleh ke? Boleh. So halau dia. Ni lah. Tak. Bisa.
dah kan? Nah. Apa kata kau pergi? Apa beza? So. Licin lah. Masuk je lah. Kena batu. Ha? Kena batu. Masuk dalam sarung batu. Luka. Apa? Tengah mapping ni. Tak ketiga. Bukan luka. Pasal kita rasa pedih. Luka kot. Tak nak tengok, takut. Kita tak nampak darah lah. Banyak dah datang.